Barisan Nasional BN menyerahkan kepada Lembaga Disiplin Parti untuk memantau 10 ahli parlimen daripada gabungan itu yang dikenal pasti menandatangani surat akuan bersumpah SD menyokong pelantikan Tan Sri Muhyiddin Yassin sebagai Perdana Menteri selepas pilihan raya umum ke-15 PRU15. Pengerusi BN Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi berkata pemantauan itu bertujuan untuk mengenal pasti sekiranya kumpulan 10 ahli parlimen terbabit terus menggerakkan langkah untuk menjatuhkan kerajaan perpaduan. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas merasmikan pavilion Kementerian Kemajuan Desa dan Wilayah di Persidangan Agung UMNO 2022 di Pusat Dagangan Dunia WTC pada Khamis. Oleh kerana perkara itu telah berlalu dan kini mereka bersama-sama dengan kerajaan perpaduan, dan saya nyatakan bahawa saya telah memaafkan apa yang telah berlaku itu, tetapi saya akan terus sama-sama dengan lembaga disiplin melakukan pemantauan terhadap pendirian yang ada sekarang dan juga sama ada mereka melakukan mana-mana gerakan atau move. Tetapi saya yakin mereka akan tetap bersama-sama dengan UMNO dan BN dalam mendukung kerajaan perpaduan yang ada sekarang. Ahmad Zahid yang juga Presiden UMNO turut mengajak perwakilan dan akar umbi untuk melakukan perubahan secara drastik terhadap parti dalam kadar segera. Beliau yang juga Timbalan Perdana Menteri dan Menteri Kemajuan Desa dan Wilayah berkata untuk melakukan perubahan tidak perlu dilakukan oleh pihak tertentu sekiranya ia boleh dilakukan secara bersama. Tanpa kita menyantuni perbezaan pendapat, terutama di kalangan mereka yang berminat untuk bersama-sama dengan kepimpinan ataupun melakukan riset kepada parti. Yang penting riset ini boleh kita lakukan bersama-sama dan tidak penting bagi kita untuk melayani perbezaan-perbezaan yang akhirnya mewujudkan kabilah-kabilah yang berbeza. Saya mempunyai pendirian dan keyakinan lebih baik kita bersama-sama untuk melakukan perubahan-perubahan secara drastik juga ada dengan segera.